wabarakatuh. Menjejakkan kaki ke bumi Palestine, pas Anda akan disajikan dengan sebuah bangunan kuning keemasan yang begitu terselah. Tahukah Anda apakah bangunan yang berwarna kuning keemasan itu? Ianya Kubah As-Sakra, akan lebih dikenali sebagai Dome of the Rock. Kubah As-Sakra terletak di dalam kawasan Masjid Al-Aqsa yang mana perujuannya di Kota Lama ataupun Old City Jerusalem. Berbicara mengenai Kubah As-Sakra, pasti terbayang kehebatan dan keajaiban seni bina Islam yang tertua di dunia. Kubah ini dinamakan Kubah As-Sakra kerana terdapat di dalamnya sebuah batu besar yang dinamakan Batu As-Sakra. Sejarah menceritakan, sewaktu peristiwa Isra Mi'raj, Nabi menjejakkan kaki ke atas Batu As-Sakra sebelum diangkat ke langit. Ayuh bersama kami, kita menyelusuri dan meneladani sejarah pembinaan Kubah As-Sakra. Pada tahun 2006, kawasan ini dikesmi
jiswani pada hari Jumaat dan hari-hari cuti orang Muslim antara pukul 7 pagi hingga 10 pagi hingga pukul 12.30 hari hingga 1 petang. Oleh itu, selepas kedatangan Elias Jalani itu seorang bekas Perdana Menteri dan pemimpin tentera Israel, beliau melawat kawasan ini pada tahun 2000. Kesannya, pemimpin tentera Israel melarang umat Islam daripada memasuki kawasan ini. Hal ini merupakan satu bentuk provokasi untuk membangkitkan kemarahan umat Islam kerana pada hakikatnya, orang bukan Islam pula daripada memasuki kawasan ini. Ilmu mereka dikira orang terdahulu. Kupah As-Sakha, satu mereka yang menjadi bukti yang menunjukkan betapa hebatnya arkitek Islam terdahulu dalam menghasilkan sebuah karya seni yang menjadi satu bahan pelajarannya. Dan keunikannya